Yang pertama, amalkan interferon. Interferon ni saya bagi tahu terus terang, harga dia tinggi sikit lah. Tinggi sikit sebab dia teknologi dia tinggi. Dia akan mengaktifkan sistem alertness pertahanan tubuh kita. Bila mana virus masuk, dia dah ready. Maksudnya antibody kita dah ready untuk combat, untuk lawan, untuk berperang dengan virus tu. Nama dia interferon. Dia bagus. Dia dibuat daripada biji labu, ekstrak biji labu, dan sangat bagus untuk masalah yang berkaitan tentang virus. Contohnya macam demam sesama, contohnya macam lelah, contohnya macam kayak kan, ni virus kan, fungus kan. Benda-benda yang berkaitan allergic, sangat bagus sangat interferon ni. Okay, yang kedua, amalkan omega